Okey, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa kita membuang masa... masa. Waalaikumsalam. Tanpa kita membuang masa, kita, saya rasa kita boleh mulakanlah untuk sesi kita pada pagi ini. Terima kasih yang dapat meluangkan masa anda. Okey, yang baru masuk boleh jemput untuk scan dulu sebab kita nak tengok daripada pusat mana anda hadir. Okey, uh, so topik kita hari ini ialah Present like a pro, essential techniques for FYP success. Okey, uh, disebabkan kita FYP ni memang akhirnya memang kena present apa yang kita telah buat sepanjang FYP 1 ke, project proposal ke, uh, FYP 2 ke kan. jadi kita kena ada teknik yang betul lah. Jadi saya perkenalkan diri saya, Hamizah binti Maksud. Saya pesyarah dari KKTN Kuantan. saya telah berkhidmat lebih kurang 10 tahun di sini. saya juga akan dibantu bersama rakan saya, Mama Hafiz bin Abdul Kadir, Encik Muhammad Hafiz bin Abdul Kadir. Uh, jadi kami sama-sama akan eh uh, berkongsi uh, sedikit uh, teknik yang uh, dirasakan eh uh, baguslah ya. Yeah. Uh, jadi mungkin ada yang ada yang lebih ada teknik yang lebih bagus uh, tapi jadi ini hanya perkongsian daripada kami ya. Yeah. Okey. So uh, sedia lagi dengan telefon anda. Cuba scan lagi. Uh, apa yang What's your biggest fear in giving presentation? Uh, saya nak tengok uh, apa agaknya yang menyebabkan bila presentation je alamak kena present kan walaupun yang dalam kelas punya topik pun alamak kena present kan. Uh, jadi apa yang your biggest fear? Okay. Okay, saya bagi dalam masa dua minit. Boleh kongsikan apa yang anda takut sangat kalau dengar kata presentation je, lemak. Ha, tapi saya rasa generasi sekarang dia mungkin lebih suka juga presentation ni kan, ha, mana tahu. Okay, dah scan. Kalau siapa dah scan mungkin boleh feedback sikit. Ha, thumbs up ke Okay, kita cuba tengok apa dia punya uh. ah, Okay, nampaknya ah, Nampaknya Nervousness kan ah, Bila datang je presentation je Alamak, takutnya Masih nervous Um, uh, ada apa masalah judgement uh rejection uh, question confusion masih lagi macam alamak nak present apa kan uh, tapi yang diungguli ni nervousness lah uh, jadi kita nak kena uh, counter kita punya ketakutan tu uh, sebab apa datangnya nervous a uh, datangnya nervous ni sebab kita lack of preparation lah uh, jadi kita kena prepare sebelum uh, nak present Okay, so thank you for your feedback. Okay. Ah, jadi kenapa sebenarnya presentation skill ni matter for FYP success? Okay. Ah, jadi kita kena tahu kenapa kan. Dah buat projek mesti nak kena present, nak kena present. Sikit-sikit present lah disebabkan. Ah. Sebab um, apa? the role of effective FYP presentation on grade uh, Mostly lah dalam projek proposal ke FYP ke 50 to 20% marks tu datang daripada uh, uh, Daripada total assessment marks tu adalah uh, Daripada presentation Jadi kita kena score well lah uh, Daripada sources, daripada International Journal of Education uh, Dia kata kita kena confident uh, Barulah nervousness yang tadi tu dapat kita atasi okey ah uh, lagipun panel panel bukan saja evaluate daripada technical aspect uh, awak projek awak hebat macam mana pun tapi kalau awak tak boleh nak express your research apa yang you finding tu tak guna juga ataupun ah uh, slide kita main lagi tapi bila awak tak boleh nak express uh, jadi uh, agak lah jadi yang keduanya adalah kita kena balance dengan technical knowledge tu dengan communication skill juga. So effective FIP presentation require simplify. Okay, kita kena uh, data kita tu memanglah kompleks kan awak buat tapi kita kena simplify supaya orang panel ataupun audience faham apa yang kita nak cakap. Jadi kena maintain accuracy tu kena lah tak boleh lah nak uh, terlalu apa uh, kita panggil kalau bahasa biasa tu gebang kan. Eh. Ha. Jadi Kena balance antara technical depth dengan effective communication. Uh, okay. So, kita kena macam uh, storytelling uh, dan clear visual untuk kita punya uh, apa yang kita nak present tu. Okay. That's why student kena mastery. Sebelum nak present tu, kena faham dulu apa yang nak cakap tu. Okay. Yang ketiganya adalah presentation skill and career success. So, kita kena, uh, kenapa presentation skill ni? Uh, dia adalah developing kita punya Uh, apa FFP presentation ni develop kita punya success uh, future okay sebab semua pun kita kena communicate ada tak pekerjaan yang kita tak payah communicate nyap je ada tak ha huh? anyone yang boleh feedback saya tak hmm malam ayah Encik Ash, uh, Ahmad Ashraf Okay, so kita kena uh, uh, dalam Forbes 2018 dia tak 6% professional success come from communication skill. Jadi kita kena pandai ber, bercakap uh, untuk menyampaikan informasi kita. And then presentation skill ni juga adalah preparation yang pada student punya job interviews ataupun you punya professional development uh, akan datang. Okay, kalau masih lagi macam tak nak develop this kind of skills, uh, nanti awak akan lack off lah. Uh, kan sekarang ni pun orang macam niaga kat TikTok semua kan. Nah, tu pun macam mungkin dia punya career dia di situ. Tapi jadi dia kena pandai berkata-kata jugaklah. Ah uh, this itu pun kind of presentation. Uh, okay, So kita masuk kan eh, learning outcome kita pada hari ini. Uh, saya ada sediakan tiga lah untuk hari ini. So, first kita create professional and engaging FYP presentation. Atau kita nak kena create professional lah Sebab kita dalam bidang untuk presentation FYP Ataupun projek proposal ni Kena create professional punya uh, presentation uh, Lepas tu macam mana kita nak menarik uh, panel kita tu Agar melekat dekat kita punya presentation Number 2 practice verbal and non-verbal communication technique uh, Jadi uh, nanti kita belajar macam mana tu uh, Daripada Encik Mama Afis kita And then presentation technique information and project finding clearly and confidently. Okay, so kita pergi ke uh, learning outcome yang pertama iaitu create professional and engaging FYP presentation. Ha, okay, so yang bahagian ni mula-mula kita kena tahu dulu structure. Ha, structure dalam professional FYP presentation content. Agak-agaknya apa yang kena ada dalam presentation kita? Ha, kan selalu nanti bila nak present je, madam um, nak buat apa ya? Nak kena ada apa ya? Ha, Asyik-asyik soalan yang macam tu je kan? So actually yang pertama lagi kita nak kena ada structure uh, presentation content, kena ada introduction. Uh, okay, dalam introduction ni biasalah, biasanya overview, problem statement, objektif, uh, scope uh, and then kita bah bahagian yang kedua, apa key findings yang kita dapat Okay, materials and method, uh, data analysis, uh, kemudian yang yang akhirnya adalah conclusion. Uh, kita summarize balik contribution, apa benda yang kita dah buat, implication dia apa daripada hasil uh, projek kita yang kita dah jalankan selama satu semester, dua semester. Okay, apa future work yang kita boleh lagi uh, improve. Okay, so yang belah Uh, kalau nampak yang bulat-bulat ni uh, Ini yang biasa content dalam kita punya FYP uh, Kita ada uh, problem statement Start dengan problem statement, objective and scope Literature review, materials and method and Result, confusion Kadang-kadang uh, kena tambah Juga lah references kat, Dekat slide yang terakhir uh, Nanti di hujung, uh, di hujung Presentation ni saya akan tunjuk sikit Apa yang lebih detail Dalam slide kita, uh, jadi kena tunggu Sampai habislah Uh, so akhirnya dalam presentation ni Yang penting kena ada supervisor feedback uh, Mesti kena jangan buat sorang-sorang Lepas tu nak present baru nak menggelabah uh, Jadi kena check dengan supervisor juga Yang, yang lagi satu adalah marking scheme uh, Kalau boleh dapatkan marking scheme uh, dulu uh, Supaya lebih structure awak punya presentation tu Okay Okay uh. Kemudian, uh, macam ni kita nak develop high quality slide? Okay, slide kita mestilah ini design principle yang biasa lah. Orang biasa dengar kan? Kena ada minimal text. Ha, janganlah dalam tu terlalu banyak. Ha, nanti saya akan tunjukkan contoh-contoh yang macam orang kata bad practice lah. Okay, minimal text. Use of visual. Okay, kena... Oh, sorry. Consistent in fonts. Okay. Uh, Color contrast uh, Jadi bila nampak sekali tengok tu Macam uh, okey boleh faham Slide dia ni uh, Simple tapi nice uh, Orang kata kan uh, And then kita juga boleh menggunakan AI tools lah uh, Pakai sekarang ni saya rasa pelajar pun dah Pandai dah pakai Canva Lebih pandai daripada saya biasanya kan uh, Jadi saya pun macam Impress uh, And then selain Canva kita boleh ada Gamma Okay, uh, dua tools ni dia cantik lah hasilnya. Uh, so kita boleh tengok saya punya slide ni adalah uh, Canva punya hasil. Uh, okay. Seterusnya uh, tips and trick ya. Eh. Uh, ni biasalah walaupun kita dah tahu tapi kita boleh uh, saya cuma ingatkan sejelas semula. Eh sorry sorry ni tips and trick. Okay. So yang pertama Canva ni kita tahulah ready made template dia terlalu banyak. Terlalu banyak tapi pemilihan dia kena betul Kalau awak nak present FYP awak janganlah pakai yang macam comel-comel Gambar candy-candy uh, macam tu ha, So kalau professional cari warna yang professional Biasanya macam biru gelap ha, macam saya ni lah Contoh sajalah saya ni mungkin ada contoh yang lebih bagus kan ha, Jadi kalau professional tu jangan nampak terlalu macam childish kita panggil okay? So and then add visual yang bersesuaian contohnya chart, image atau icon yang sesuai And then uh, kalau awak macam tak boleh nak buat seorang-seorang Kita boleh work together juga kalau pakai Canva ni Okay and then uh, chat GBT sekarang ni kan uh, Dia sangat famous uh, Pelajar pun patutnya boleh pandai menggunakannya uh, Sepatutnya kita lebih pandai daripada chat GBT Chat GBT ni bukannya kita boleh awak minta prompt Terus Copy paste, ha, kita kena baca Kena compare dulu dia punya Outcome tu, lepas awak dah uh, Kamu dah apa uh, Send, tak okay, macam ni, macam ni ha, Jadi kita kena organisekan balik Sebenarnya kita masukkan juga Idea kita and then dia cuma improve Kan sahaja, dengan uh, Clearer dan easy to Understand, sebab kadang-kadang kita boleh minta Tolong ringkaskan, ha, okay uh, Use it to find, ataupun Boleh juga guna cik JBT ni untuk Uh, apa find grammar errors ataupun fix uh, uh, sentences. Kadang-kadang kita macam tak tahu macam mana nak buat ayat ni kan. Uh, jadi kita pun tanya, uh, boleh minta tolong chat GPT. Okay, kita boleh guna juga gamma. Kalau pernah guna gamma, gamma pun kadang-kadang uh, awak boleh daripada chat GPT ni. Okay, create five, five slides uh, contohnya kan. So dia akan bagi outline five. Lepas awak boleh paste pula kat gamma. Gamma ni boleh buatkan awak slide kadang-kadang uh, dia buat tu cantik jugalah uh, tapi kalau personally saya, saya tak berapa minat dengan gamma saya lebih suka dengan Canva lah okay. so dekat gamma ni kalau kita explore boleh juga tambah video, quizzes ataupun uh, kesemua ni adalah real time uh, boleh share, boleh boleh apa edit, share link dan seterusnya Okay, so kalau ada yang ada question, Uh, boleh tanya dekat uh, chat room lah. Kan? Uh, okay So ni ada question daripada Saiful uh, Madam nak tanya Apa beza chat GPT dengan Google Gemini Gemini Okay uh, lebih kurang je Dia adalah satu chat form Kan uh, kita boleh gunakan uh, Apa Google Gemini Dengan chat GPT okay. Chat GPT ni lebih pada macam kena bayar kan Kalau kita banyak kali tanya Nanti dia lock kalau yang free account lah. Uh, so kalau Google Gemini pun okey juga. Cuma info dia tu uh, uh, dia ada lagi satu tu kalau kita pakai perplexity uh, yang tu lebih kadang-kadang info dia kadang-kadang output dia tu kadang-kadang ada yang macam akademik Academic sikit uh, perbezaan dia. Okey Saiful? Kalau pilot pun lebih kurang juga co-pilot uh, Itu biasanya kalau kat laptop yang saya uh, buka mic kalau dengar. Ah uh, kalau kalau apa uh, kalau kita pakai co-pilot dekat a uh, apa uh, laptop macam HP ke apa dia menumandal secara laptop sekarang dia dah embedded pun boleh juga. Tak ada masalah. Kalau nak guna. Kita macam kena pandai gunalah. lah uh, kita tanya tu, aku kena baca balik. Uh, kita kena 100% uh, genius daripada dia lagi. Uh, okay okey. Okey ada question lagi ke? Okey. So saya move lagi a uh, mistake to avoid ya. Uh, biasanya kat dalam slide, uh, ketika kita present dan slide kita uh, terlalu overcrowding slide uh, with text. Uh, okay, nanti saya akan tunjuk contoh-contoh dia. Uh, macam dalam slide tu tulisan aja. So siapa yang nak tengok kan? Lama-lama audience pun macam um, saya baca sendirilah tak payah present. Okay. And then uh, reading directly from the slide. Ah, uh, yang ini pun sama. Mentang-mentang lah kan. Saya pun ada juga teks saya. Ah, uh, tapi bila kita macam baca je nanti audience pun macam uh, awak ni nak cakap dengan saya ke nak cakap dengan kertas kan. And then uh, poor formatting and consistent fonts. Uh, okay tengok ni contoh kan nampak kalau nampak lah. Okay ni macam-macam font dia. Uh, okay so sepatutnya kita konsisten. Kalau kita biasanya yang saya belajar dalam design uh, slide Dalam uh, dua jenis tulisan lah Yang kita kena konsisten Daripada muka surat pertama sampai akhir slide kita Bukan muka surat ni lain uh, Next slide tulisan lain pula eh Okay and then uh, Yang kita kena avoid juga adalah Using jargon and unclear language uh, Macam Awak uh, kataannya macam uh, audiemah uh, Ulang balik uh, Macam tu macam tak faham Jadi kita gunakan simplest Language. Kita kena tahu. Kita kena tahu siapa audience kita yang penting. Okay. So saya tunjukkan contoh-contoh uh, lah. Uh, okay. So yang ni apa? Flowchart on the slide do not make sense. Uh, terlalu macam uh, huru hara. Okay. Uh, biasanya kalau buat flowchart, flowchart biasanya kita akan buat dari atas sampai ke bawah. Uh, lepas tu terus sambung next Jadi macam jangan terlalu macam ni pergi ke sini uh, Lepas tu nanti uh, apa, bila orang nak present tu Awak nak cakap pun belit-belit Okay ataupun using only bullet and no paragraph ah uh, Semua point form tapi apa Tak ada paragraph macam kita tak tahu nak berhenti kat mana bila baca Okay next Keeping the size of the font too small Ha, huh. Ha, contoh sekarang ni saya tak tahu lah awak boleh nampak ke tak kan kalau yang pakai projektor yeah. tu ah yeah. ha, <laughs> kan kecil nampak ke tak okey ha tu semua ha, jadi kalau saya tak nampak tu boleh tengok kat chat room tu saya ada letak dah slide ni hmm. okey siapa tu boleh tutup mikrofon tak okey thank you next ha, ni beam tu minimalistic pula terlalu ringkas Uh, patutnya tambahlah ada uh, visual sikit ke kan Supaya uh, menarik uh, Jadi kita nak, kita ni sebenarnya present Kita macam nak entertain juga orang tu uh, Jadi dia kena macam seronok Kita grab dia punya, supaya dia engage dengan kita Okay, bila so, dia macam nak, uh, nak dengar lah yang seterusnya apa Okay, so ni semua contoh yang uh, kurang bagus lah Kita, okay next pun saya ada lagi contoh Uh, terlalu banyak teks, okay. Uh, boring kan? Bila ni macam kita jangan tersalah. Uh, presentation ni sebenarnya ada dua buat slide ni. Satu untuk documentation, satu untuk presentation. Okay ada dua. Satu kalau documentation, okay awak nak buat panjang macam ni. Tapi kalau untuk presentation, is not good. Not good eh. Okay. Ataupun keeping the image behind the text. Uh, boleh nak letak gambar sebenarnya Tapi kena gambar yang sesuai Ataupun kontraskan dia Tulisan tu naikkan lagi Supaya senang nak baca Ini macam nak baca tulisan ke Nak baca macam mana ni kan Okay next Too many colours on the slide Okay terlalu uh, Dia nak buat interaktif Tapi banyak sangat colour Jadi macam pening Alamak nak tengok yang mana satu Yang merah dulu Tapi macam tak nampak nak tengok warna pink Tak nampak Jadi macam tu lah Jadi macam Banyak keserabutan And then next ha, Dia nak pakai gambar pula Using only pictures uh, And difficult to understand font uh, Agak kan? ada font ni Kalau orang nampak lah uh, Okay Tapi macam tak faham Gambar ni kenapa eh Penuh sangat Okay uh, So ni semua kita panggil Bad practice lah uh, Janganlah student uh, Ulangi lagi Uh, macam ni Okay uh, Setakat ni semuanya masih okay lagi ke? Okay okay lagi okay. Alright so uh, Ready dengan telefon anda Kita ada sedikit quiz lah uh, So boleh Boleh jawab dulu Sebab mungkin takut dah start nak mengantuk ke kan Okay so boleh scan Okay, so kita saya bagi dalam masa lebih kurang 5 minit untuk awak jawab soalan yeah. tu. Semua orang dah scan ke? Ah, ha, sambil tu kalau siapa ada question boleh letak dekat chat box. Okey, nanti ada uh, Encik Afi sertakan uh, apa? Dah? link dekat chat box juga. Untuk uh, untuk game kita. Eh, okay, saya nak tengok Semua dah jawab ke? Okay, ada um, game uh, word Wall kan? Pusat di Hmm? Ha ah. So what mistake is it? Keeping the image behind the text, Still too much text on slide. Okay, so keeping the image behind the text. And then ah uh, is this okay or not? Uh, yes, cheerful or oh. no? No, okay. Next, common mistake to avoid. Okay, overcrowding slide with text, using jargon and unclear language, poor formatting and inconsistent fonts, reading directly from the slides, all the above. Semua di atas. Yeah. Okay, next, slide design principle. Uh, A, consistent font and color contrast. Maximize text. Overcrowded in one slide. Diagram only. Okay, ada yang kat chat jawab A. Okay. Next. Which style need to avoid on slide presentation? A. ah uh, A ni macam okay lah kan. B. ah uh, C. D. Uh, okay, so kat chat tu kita D. ada... Uh, Hafiz, uh, okay, C ya. Yeah. Daripada Sophie. Okay, so masing-masing yang -masing dapat result. Okay, so ini di antara answernya lah. Alright. So kita habis part ni. Okay, saya sambung pada... Uh, saya sambung pada Encik Hafiz untuk uh, bahagian Practice Verbal and Non-Verbal Communication Technique Silakan Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan selamat pagi, selamat sejahtera Nama saya Muhammad Hafiz bin Abdul Kadir. Hari ini saya akan sampaikan uh, Learning outcome untuk yang kedua iaitu Practice Verbal and Non-Verbal Communication Technique So ada dua lah Yang pertama adalah secara verbal Verbal ni adalah secara lisan yang kedua ni non-verbal. Non-verbal ni uh, menggunakan uh, tindak balas, menggunakan mata, menggunakan uh, tangan, menggunakan bahu dan menggunakan ibu jari dan sebagainya lah. Okey, uh, saya daripada Jabatan Teknik Proses. Terima kasih Miza dan juga saudara-saudara yang uh, invite saya pada pagi ni. So sebelum kita start pada pagi ini, apa kata kita tengok dulu video ni. Okey, kita tengok dulu video ni. Ni adalah uh, presentation yang disediakan oleh Puan Hamizah. Hello everyone. Welcome to public speaking. Today's first presenter is Ranjit, and I would ask everyone attention. Chantel, could you dim the lights, please? The British imposed a lot of unpopular taxes on the American colonists and didn't let them elect representatives to the British government. In retaliation, the Americans started to boil. Hello, everyone. Welcome to public speaking. Today's first presenter is Ranjit. And I would ask everyone to give him their full attention. Chantel, could you. you sorry, nice. yes. want to respond? The British imposed a lot of unpopular taxes on the American colonists and didn't let them elect representatives to the British government. In retaliation, the Americans started to boycott British goods. In 1773, Americans in Massachusetts dumped a shipload of British tea into Boston Harbor. This became known as the Boston Tea Party. <laughs> <laughs> as punishment, the British imposed laws known as the Intolerable Acts, including the Quartering Act, which made Americans let British soldiers live in their homes. Some of the American colonies created a Declaration of Rights and Grievances, which they sent to Britain, but the British just sent soldiers to the colonies to put down any rebellion. This led to the first battles of the revolution at Lexington and Concord. Thank you, Ranjit. I know it's very hard to give a presentation in front of the entire class. Now, would anyone like to offer Ranjit constructive feedback about his presentation? Any tips for what he might do differently next time? Okey okay, kita, kita nak tengok, tengok pun macam mana Ranjit buat presentation. Uh, kalau secara kesimpulannya yang saya nampak dia baca directly macam yang saya dah bagi tahu tadi dia baca directly daripada paper dan juga dia langsung tak tengok betul slide. Kan? So, sekarang kita nak dengar pula pendapat daripada uh, anda semua feedback presentation daripada Ranjit. Okey, kita bagi TVT boleh scan dulu uh, QR code yang, yang dipaparkan. dilontarkan anda punya pandangan berkaitan dengan feedback presentation yang telah dipersembahkan oleh Ranjit di tadi. Okay, kita bagi lagi dalam 30 saat. Jadi jawab enggak tidak? Ah, banyak respon daripada anda semua. Suara ranjit member saya. Ha, iyalah tu. <laughs> Silent mood. Apa lagi ni? Terlalu robot. Boring sliders. Membaca, okey betul, boring, baca slide. Contact, uh, tak ada contact dengan audience. Okey. Focus on reading. Text boring, boring slide terlalu robot. Uh, okey. Apa lagi? Ada lagi tak? Focus on reading lah. Okey, contact with audience tak ada. Lepas tu boring kan? Hmm, Okey, baca sangat dengan paper. Okey, terima kasih atas feedback yang telah diberikan. Terima kasih anda semua memang terbaik, terbaik, terbaik daripada ladang. Okey, now apa yang kita nak tengok kat sini adalah uh, apa yang kita boleh tengok selepas daripada dalam tempoh enam sesi minggu, apa yang feedback, what any, uh, anyone like to feedback about Ranjit presentation. So, kita tengok sekali lagi video ni. Ranjit is first up again today, and I look forward to his new presentation. Jorge, could you dim the lights, please? Good morning. Today, I'd like to talk about the causes and effects of stress and how to cope with stress. Stress has many causes, including work or school, life events, changes, or unrealistic expectations of yourself. Some effects of stress include headaches. Trouble sleeping, depression, or lack of concentration. I know how hard it can be to deal with stress. Last year, I started working after school to save for college, but I didn't have time to do homework and my grades went down. I had trouble sleeping. I only ate junk food and I stopped hanging out with my friends. Fortunately, I was able to talk with a school counselor to manage my stress. She suggested that I reduce my hours at my job. Eat healthy foods and get some exercise. So I literally started walking home from school and bringing my lunch. I also asked my teachers for extra help. Now I feel better. It's important to recognize when you're stressed and to ask for help. Thank you. Great work, Ranjit. I want you all to reflect on how much stronger today's presentation was ranjit looked us in the eyes he spoke clearly he smiled at us and he used a personal anecdote to help us feel more connected to him well done thank you sir <laughs> okay itu dia tadi presentation yang telah dipersembahkan oleh ranjit selepas sembuh. macam mana dia uh, coping dengan stres. So nampak tak dia punya penghayatan, penceritaan tu semua ada. Uh, eye to eye contact semua orang tengok, orang dapat rasa, orang dapat feel dia punya uh, perasaan pada waktu ketiga itu. Uh, macam tu dia orang kena buat masa presentation FYP nanti. Okey, kita terus ke slide seterusnya. Okey, yang pertama adalah verbal communication teknik. Okey, tadi kan bila Madam Hamiza buat orang ramai yang uh, tak suka presentation ni sebab dia rasa nervous. Rasa nervous kan? Betul tak? Betul kan? Okey, sekarang kita ni saya nak ajar teknik. Okey, sekarang kita nak ajar teknik macam mana untuk elakkan nervous. Pertama sekali adalah teknik pernafasan. Teknik pernafasan awak bayangkan buat kotak. Okey, yang pertama sekali je ramai-ramai ikut saya. Uh, dia kita gunakan konsep 5. Siapa yang boleh tahan 5 saat nafas, lepas tu uh, tahan, lepas tu lepaskan, lepas tu tahan, lepas tu sedut lagi. Okay kita try eh. Untuk rasa mereka kan. Yang pertama kita tarik 1 2 3 Cik Kurang jelas, empat. cik Kurang jelas. Okey, sekarang okey. Dengar tak suara? Ah, uh, okey okey, ajik. Okay, okay sekarang ni kita nak uh, macam mana nak atat, uh, nak mengatasi masalah nervous, Jom ikut saya kita buat teknik penafasan sebelum kita buat persembahan. Kita gunakan konsep lima lima lima. So kita buat kotak. Okay, yang pertama sekali kita tarik nafas dalam masa lima saat. Tarik satu dua tiga empat lima. Okay, tahan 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 satu. Dua, tiga, empat, huh. lima. Okey, lepaskan slow-slow. Lima saat. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lepas tu tahan. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, teknik lima-lima-lima ni korang boleh buat dalam masa lima kali. So, hmm. uh, dia akan menyebabkan awak kurang nervous lah ataupun lagi satu teknik yang awak boleh buat jom ikut kita uh, kita buat sekali lagi teknik uh, ni teknik yang kedua iaitu kita tarik nafas sambil kita genggam tangan tarik nafas sampai kita tak tahan eh tarik satu dua tiga genggam kalau boleh tahan tahan lagi Okey, lepaskan slow-slow. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, buat tiga kali. Tarik sekali lagi. Satu, dua, tiga, empat, lima. So teknik ni awak boleh gunakan sebelum awak buat presentation. So insya Allah dia punya penafasan kita akan jadi lagi lancar dan kita akan boleh buat presentation. Tak adalah nervous sangat. Ha, okay. So itu adalah uh, teknik yang yang kita boleh apply sebelum kita buat presentation. Okey, verbal communication teknik. Yang pertama clarity. Clarity ni adalah benda yang perlu kita masukkan dalam kita punya slide semasa kita present tu. So kita kena jelas. Komunikasi verbal ni apa yang penting adalah dia kena jelas dan mudah difahami. So dalam konsep ni uh, slide bila awak dah sediakan semua, pastikan uh, untuk clarity ni yang pertama sekali awak kena pentingkan uh, objektif dan juga tajuk tu. Okay, kena clarity betul-betul. Yang kedua adalah tone. Tone ni adalah suara yang awak perlu tekankan sewaktu presentation. Iaitu kalau <coughs> rasa benda tu penting dan jika benda tu uh, sangat uh, penting untuk audiens tahu ataupun untuk panel tahu, so tone awak boleh tinggikan sikit. Okay, tapi kalau macam uh, awak boleh bermain dengan tone, tinggi, rendah dan juga dengan medium. Okey, okey yang seterusnya dari segi pace. Apa maksud pace? Pace ni adalah dari segi uh, waktu. So maksudnya sebelum presentation awak kena kena tentukan okey, yang ni berapa minit, yang ni berapa saat, yang ni berapa minit, yang ni berapa saat. Jangan cakap terlalu laju, jangan cakap slow sangat, jangan cakap terlalu uh, biasa biasa sangat. So kena pastikan kena tengok balik benda yang kita perlu tekankan daripada clarity, so sesuaikan dengan tone, patut ikut pace kita. Laju juga tak laju Okey, seterusnya emphasizes. So emphasis ni adalah benda-benda yang penting. Kalau ada benda yang penting, kita bermain dengan pool. Okey, kalau kita, perlu kita laju, kita bermain dengan pace. Okey, kemudian dari segi uh, verbal communication yang kelima adalah dari segi teknik. Eh, sorry. Dari segi volume. So, volume ni kalau awak punya audience biasanya FYP dua orang. So, awak boleh cakap macam biasalah tapi kalau macam kalau dekat universiti awak buat presentation mungkin ada orang yang lain kat belakang so awak kena gunakan volume yang yang kuat sikit ha, tapi dia uh, tone dengan volume ni dia memang peranan yang penting dia lebih kurang sama dia punya konsep tapi dia agak berbeza lah okey dan seterusnya adalah uh, fluency fluency ni adalah dia punya uh, dia punya apa nak panggil dia punya fluency uh, fluency boleh tolong saya. Cakap dia adalah dia tidak ada macam uh, kelancaran. Ah uh, kelancaran. Okey kelancaran dalam bahasa Melayu terima kasih yang respon tadi. Okey flu ni dia kena cakap dengan lancar. Dia tak adalah uh, seterusnya kita nak pergi pada slide yang kedua a uh, uh, lepas tu so uh. so so ah so, uh, tu tak boleh lah. Okey. So kita kena macam uh. mana kita nak atasi masalah fluency ni? So kena praktis practice make perfect. Ah, ha, so kena practice. Macam mana nak practice? Kena tengok cermin sebelum kita buat presentation, tengok macam mana kita bercakap. Ada masa kena senyum. Okay, kita macam tu lah eh. So itu adalah verbal communication techniques. Okay, kat sini ada Farah tanya, mau pendapat dalam presentation formal untuk FYP, adakah sesuai untuk interaction? Pelajar meletakkan short video atau aktiviti ringkas as part of the presentation. So, awak boleh masukkan video dan juga boleh juga berinteraksi. Ha, boleh je. Okey, yang pertama sekali bila awak nak buat presentation, awak kena tahu panel awak tu siapa. Mungkin awak tahu awak punya uh, panel awak tu adalah awak pesyarah kan. So, uh, sebelum start tu, mungkin awak boleh berborak secara santai. Se madam apa khabar hari ini? Awak cantik baju uh, sir hari ini cantik madam hari ini. Ah ha, puji dia dulu. So tak ada masalah. So benda tu adalah satu approach yang sangat bagus untuk kita pek Okey. Boleh. Okey. Ha, saya rasa saya nak cepatkan sikit je lah. Okey, itu adalah berkaitan dengan verbal communication teknis. So, kita ada lima perkara yang perlu kita tekankan tadi iaitu clarity, tone, pace, emphasis, volume dan juga fluency. Yang pertama sekali, sebelum, eh, sorry, enam. Sebelum kita buat presentation, kita kena uh, apply teknik penampasan tadi tu. Okey, seterusnya adalah teknik non verbal communication. <coughs> Okey, teknik kan, ah uh, teknik non verbal communication teknik ini, ini adalah contoh kalau kita tengok orang yang pekak dan bisu kan. So dia communicate macam mana? So dia communicate dia tak ada menggunakan suara. So dia gunakan ah uh, macam lah. Apa tu? Itu adalah posture dan sebagainya. Okey, untuk non verbal communication teknik, apa yang saya boleh ajar Uh, penonton-penonton ataupun pelajar-pelajar di luar sana adalah amalkan konsep S, E, E. Okey, S yang pertama kena senyum. Cuba senyum ramai-ramai, senyum, senyum. Ah, ha, nampak tak? Sampai ke hati bila senyum tu. Yang kedua kena ada eye to eye contact. Eye to eye contact. Kena tengok mata, kena tengok mata, kena tengok mata. Jangan tengok hidung, jangan tengok benda lain. Kena tengok mata, Audien. Okey kalau audien awak ramai, awak kena amalkan Z view. Maksudnya pandang Z. Z. Okey. Ataupun N view. M. Apakah kepentingan untuk Z view ni ataupun N view ni adalah supaya kita cover, kita dapat tengok semua orang. Okey. S, e, Itu adalah E yang kedua dan yang ketiga adalah E excitement. Assignment ni adalah kena ada keterujaan untuk menyampaikan awak punya equity tu tadi. So kena ada keterujaan. Awak jangan jadi macam rajin yang pertama sekali. Uh, presentation rajin yang video yang pertama tadi. So dia tak ada perasaan bila dia punya presentation. Bila dia buat penambahbaikan dalam masa seminggu so bila dia sampaikan so dia penuh dengan perasaan so dia cerita macam mana apa yang dia alami stres dan sebagainya so kena ada assignment so amalkan untuk non verbal communication teknik ni awak kena amalkan SEE yang pertama senyum lepas tu kena ada eye to eye contact boleh tengok Z view ataupun M dan kena ada assignment kena ada keterujaan untuk menyampaikan kita punya maklumat okey Baiklah, untuk body language yang pertama posture. Posture badan bagi lelaki, kalau boleh awak jangan tunduk macam ni. Okay, eh, kena tegak. Kena mendada sikit. Nah, tapi jangan over lah. Supaya bahu ni jangan tunduk lah. Kalau boleh, ha, macam tu. Tu adalah dari segi posture. Yang kedua dari segi facial expression. <tuh> facial expression ni Ha, macam saya cakap tadi, kita amalkan yang SEE tadilah. lah. So, kena ada senyum, lepas tu mata ha, dan juga kena ada eye to eye contact dan juga kena tengok semua orang. Jangan tengok slide saja ataupun tengok kertas saja. Kertas ni kita boleh tengok as a guide saja. Okay, tengok sesekali pun boleh. Sebab Madam mahu cakap tadi, dalam dalam kita punya slide, kita kena letak poin-poin yang penting saja. Dan yang pertama sekali, kita kena faham dulu tajuk kita tu. Kita nak buat apa sebenarnya? Kita nak buat apa? Kita nak, nak dan dalam komunikasi, dalam komunikasi ni kita kena sampaikan kepada orang Dengan perkataan yang mudah supaya orang faham So bila kita dah ada facial expression kemudian kita bawa dengan gesture Gesture ni mungkin kita boleh tunjuk slide okay, Gunakan jari dengan posture badan kita tadi Okay ha, supaya kita punya audience ataupun panel kita tak bosan lah kita tengok punya Presentation ha, Macam saya cakap tadi eye to eye contact okay Uh, banyak presenter ataupun pelajar bila dia buat presentation dia tak ada eye contact. Maksudnya dia uh, nervous kot. Uh, kalau nervous minta time sekejap dengan awak punya panel tu saya nak menafas sekejap. Ha, uh, amalkan. Lepas tu boleh start balik awak punya presentation. Okey seterusnya movement. Dari segi movement pergerakan kalau awak ada awak punya projek ataupun you sediakan you punya brochure so mungkin awak boleh letak tunjukkan okey ni data rata rata dan sebagainya itu untuk ada pergerakan semasa presentation. So ini adalah sangat penting eh. Kita gunakan selain daripada slide. So kita ada kertas dan juga mungkin kita aku akan bawa contoh. Contoh awak buat presentation berkaitan dengan phone. Awak nak awak buat, uh, bawa nak buat satu inovasi yang baru. So awak bawa awak punya phone yang baru. Tunjukkan. Okay. Dan eh, ini adalah untuk pergerakan dan bagi orang tu rasa tujuh. Bagi panel awak rasa pegang dan sebagainya. So ini sangat penting. Dan dan akhir sekali untuk body language, untuk non-verbal communication teknik adalah pausing. Ada masa awak kena pause sekejap. Okay. Uh, kena pause. Tak okay, kena Okay, baru sambung cakap. Ataupun pause ni mungkin awak boleh tanya. Okay, saya ada dua objektif untuk saya punya projek FYP ni. Uh, Projek yang pertama adalah untuk design, yang kedua adalah untuk fabricate. Uh, medium okey tak? Boleh saya teruskan? Ha, uh, minta izin. So boleh saya teruskan? Ha, uh, okey macam tu. So dia ada pause sikit. Okey. Ha, uh, so ini adalah yang berkaitan dengan non-verbal communication technique. So bila kita gabungkan antara verbal dengan non-verbal communication technique, so kita punya presentation tu tak jadi bosan. Okay, orang suka nak dengar, sentiasa dengar dan terus mendengar. So kita nak tarik audien dan kita kena gunakan bahasa-bahasa uh, yang mudah. Okay. So habis untuk non-verbal communication teknik, seterusnya kita pergi kepada slide <coughs> iaitu uh, macam mana kita nak menyokong antara verbal dengan non-verbal communication tadi, kita kena engage audien dengan AI uh, dengan bantuan AI. Okay. Uh, ni sebenarnya sama macam Madam Hamzah bagi tahu tadi So untuk macam mana kita nak engage dengan uh, bantuan AI ni Yang pertama sekali kita boleh buat content Kepada audience menggunakan ChatGPT. GPT So ChatGPT GPT can help to figure out what audience expects Like how your project solve a real world problem okay, Kita boleh gunakan ChatGPT GPT ni Untuk kita tunjukkan um, inilah masalah Inilah projek yang saya nak buat So dia ni ada hubung kait dengan masalah yang sebenar yang kita hadapi sehari-hari. Yang seterusnya, explaining technical parts in a way everyone can understand. Okay? Supaya kita gunakan bahasa yang mudah, supaya semua orang boleh faham terutamanya kita punya audience. So, this ChatGPT can help make sure your presentation is clear for both expert and non-expert. So, bila kita gunakan bahasa yang mudah, kita tengok audieng kita sama ada audieng kita tu ada doktor ke ataupun audieng kita ni ada pelajar sekolah satu so dia mudah untuk faham. Okey, seterusnya macam mana kita nak engage dengan uh, AI ni? Kita boleh guna using simple example and visual. So Canva pula, Canva AI ni saya rasa semua dah uh, dah boleh guna Canva. So Canva AI can help to create good slide with pictures. So chart and diagram to explain the project show step on your project and use visual to explain data and visual. So clear visual make it easier for the audience to understand your your project. So Canva ni memang banyak. Gunakanlah elemen-elemen yang ada dekat sebelah kiri Canva tu. Masukkan video, masukkan suara, masukkan gambar. Okay. Dan mesti awak punya presentation tu akan jadi lebih menarik, tertarik dan juga the bomb. Okay. Last but not least adalah use simple words and keep it engaging. Okay? Untuk kita nak dapatkan kita punya grammar cantik ataupun kita punya word tu, kita boleh gunakan uh, check GPT, lepas tu masuk dalam Canva, lepas tu kita check pula kita punya grammar ataupun kita macam mana kita nak simplify kita punya perkataan, kita guna keyboard. So keyboard ni akan membantu kita untuk rewrite complicated sentences into easier words. Okay, dan last but not least is a Mentimeter. So Mentimeter ni lebih kurang sama macam Google Form. So dia uh, can let you ask live question during the presentation. Keeping the audience involved. Okay guys, kita dah gunakan non-verbal, verbal communication dan kita sambungkan dan kita gabungkan kita punya presentation dengan AI ni ada chat GPT kita sambung lagi dengan Canva, masukkan dalam Canva. Lepas tu kita guna lagi QuickBot Insya Allah awak punya presentation FYP akan dapat A++ ha, Tak ada siapa pun panel tak, tak, ada mana nak potong dah Sebab semua Semuanya dapat dipresentkan dengan cantik ha, Macam itulah Okay So saya rasa saya punya part nah, Dah habis kot banyak sangat saya bebe So saya minta <laughs> maaf so, Saya serahkan balik kepada Madam Hafizah Untuk ke uh, learning outcome yang ketiga Okey, terima kasih Cik Hafiz. Uh, macam mana so far okey ke semua? Boleh bagi reaction okay, Madam. sikit. Ha? Huh? Alright. So kita sambung ke agenda kita seterusnya adalah uh, learning akan 3 iaitu present technical information and project finding clearly and confidently. Ah uh, so dah belajar tadi a uh, apa verbal dan verbal macam mana nak read, nak buat apa? how you express yourself kan masa nak present tu ah uh, yang petang, uh, then dah tengok kan contoh uh, ha, kalau bad practice macam Ranjit yang first tadi ah uh, macam audience nak tengok pun mengantuk and so on kan Ah uh, jadi kita tak nak lah jadi macam tu macam kat depan sebab kita tak ready cuba kalau kita ready macam Ranjit nombor dua ah kita ready jadi kita nak, nak present pun lebih macam Uh, lebih ni lah Lebih nak cakap tu, nanti idea tu Macam insya Allah uh, Slowly dia akan keluar sendiri Okay, so untuk LO3 ni Saya sambung Okay, so visualing data And enhancing project matrix With AI tu. so daripada awal tadi kan Saya cerita AI, sebab memang Dia sekarang trend sekarang Jadi kita kena uh, Tahu apa yang terkini Okay, so mula kita kena importance of data visualization. Uh, so dah tengok tadi contoh uh, uh, apa slide yang banyak sangat teks kan. Jadi macam bila nak baca tu audience akan uh, tidak tertarik. Bila dia tak tertarik, dia nak bagi makan pun macam so-so je. Jadi kita kena technical project involve complete data ni, kita kena tunjuk dalam bentuk uh, charts ke, graph ke, infographic kan. So make this data easier to understand. Uh, yang penting kena clear visual help communicate key technical point and trends effectively. And then uh, boleh guna apa? Use AI tools. Okay, saya ada uh, beberapa lah AI tools yang kita boleh guna untuk data visualization. Contohnya kalau Infogram ni uh, so Infogram kita boleh guna. Kalau boleh tengok dekat screen saya. Hmm, um, ya. So ini infogram, awak nak buat pie chart ke, nak buat uh, bar chart, semua tekan use je Okay, bagi title contohnya nak buat bar chart, bar chart of data Okay, great uh, Kalau yang account free, yang infogram ni, awak boleh print screen lah nanti sebab Dia macam uh, tak boleh nak download uh, okay. Uh, okay, so ini nanti awak boleh print screen lah, ni contoh data And then kalau awak guna Canva, tahulah Canva memang banyak pun Dia punya uh, Tools je, ha, saya tak boleh nak tunjuk kat sini, eh, boleh tak hmm, Saya kena buka satu contoh Canva uh, Okay, Canva ni Masing-masing uh, uh, ada Canva Edu tak ha, Kalau awak ada Canva Edu Lebih senang lah Uh, untuk access uh, yang mana yang saya kadang-kadang dia lock kan dia punya design tu so kalau Canva ni kadang-kadang kita nak buat apa je kita type je kan presentation Okay, saya tak tahu boleh nampak tak screen. Okay, so presentation or oh, create a design. So ambil contohnya presentation. Uh, Okay so kalau tu boleh tengok design uh, Kita type lah macam yang Professional looks punya kan Professional presentation uh, Sebab ni untuk FYP kalau orang nak present macam Yang uh, cerita biasa-biasa Boleh lah so biasanya kalau Untuk FYP uh, Project proposal uh, kita pakai uh, Design yang macam Contoh lah kan uh, Yang lebih ni so dia ada gambar And so on Lepas so, tu bolehlah elemen ni si awak nak buat apa, chat ha, Kita pakai type je kan ha, Sekarang ni semua mudah Okay tu kalau Canva Kalau Google Sheet pun sama Kalau awak boleh explore Google Sheet Okay ha, ni contoh yang daripada Google Sheet uh, Awak boleh ni lah uh, Buat chat tu boleh edit lebih mudah Kemudian lagi satu uh, Ni lucid chat Oh, sorry ya. Lucid chat ni Ah, ha, ni lucid chat. Lucid chat ni baru-baru ni lah pelajar saya tunjuk kat saya. Ha. Saya memang kalau ada info daripada pelajar pun saya ambil juga. Okay, so lucid chat pun kita boleh buat flow chat dengan sangat-sangat cantik. Uh, ha, dia dah bagi dah flow chat ni bentuk proses, decision, Uh, terminator dia okey yang kita pakai yang biasalah ah uh, untuk data input dan output okey uh, so explore ni uh, pelajar saya yang ter, apa tunjuk kat saya ni saya pun macam wow kan uh, lebih mudah sebenarnya hidup awak sekarang ni okey so kita sambung lagi Okay, time management. Ha, ni penting ni. Time management during presentation. So, mula macam uh, Encik Hafiz tadi cakap, kita kena ada pace lah. Ah, uh, pacing your presentation. Ha, ni penting. Awak kena bahagikan, uh, divide your presentation into key section. Okay, introduction, main content ataupun tadi uh, key finding, conclusion with time limit for each. Ha, nanti saya akan tunjuk lepas ni uh, suggestion lah yang awak boleh bahagikan masa tu. Allocate more time to complex section. Ha, kalau yang lebih complex tu kita allocate lebih banyak masa. So biasanya presentation untuk uh, PP, uh, project proposal, FIP1 tu lebih kurang dah 15 minit lah. Ha, kalau awak ni boleh juga guna use manual timers. Okay, awak boleh guna phone punya timer ataupun stopwatch. Ha, tak tahulah generasi ni dia kenal tak stopwatch ya. Ha, kan? Uh, so you boleh adjust lah uh, masa tu kalau 15, 2 minit, 2 minit kan. Kalau saya boleh tunjuk saya punya data file ni, uh, saya ada uh, berapa minit yang kita kena peruntukkan. Sebab saya ada hari ni 60 minit saja. Uh, okay, so you have to practice. Uh, practice time in separately. Uh, ni kalau masa practice ni awak boleh record and then awak boleh reflect balik. Uh, kat mana yang saya kena kurangkan masa? Okay, time management teknik. Uh, you have to rehearse. Uh, yang ini kadang-kadang pelajar dia kadang uh, kadang pukul 12 pagi. Eh, so nak present pukul 8. 12 pagi ni baru dia siap slide dia. Bila masa dia nak rehearse kan. Uh, jadi dia awak kena plan your time. Kena ada masa untuk rehearsal. Ha, uh, contohnya macam saya pun, saya hari ni saya nak present kan. Malam ni saya dah, uh, alamak, uh, kita rehearsal lah dulu macam mana kan. Supaya kita tak nampak awkward dan nampak tidak uh, bersedia. Okay, you can uh, korang duduk kat asrama tu kan. Pelajar duduk asrama boleh minta tolong kawan-kawan. Tolonglah uh, saya nak rehearsal ni. Okay, uh, lepas tu boleh tak bagi some feedback. Uh, laju sangat ke atau too slow ke, boring ke kan. Uh, jadi kita kena jadi saling menjadi kawan yang baik lah. Bagikan komen. Okay. So far okay tak semuanya? Uh, time management ni lah sebab saya rasa kadang-kadang uh, awak punya praktis tu uh, hari esok nak present 8 pagi, 12 malam baru siap. Tak boleh lah. Sepatutnya kena bagi masa lebih kurang seminggu sebelum. Okay? Uh, so rujuk pada supervisor, checkkan dulu okay tak, ada komen tak kan. Sebab kita tak nak, kita present kita nampak uh, awkward. Uh, kita nampak uh, tidak ada info. Uh, Okay, pacing ni uh, boleh. Okay, tadi ada question ya eh, daripada Muhammad Aish Darwish. Uh, what's the ideal pacing? Uh, uh, berapa ni? Kita kena tidak terlalu laju macam uh, saya dulu adalah pelajar saya. Dia sangat bagus tapi dia present tu sebab dia nervous terlajak. Jadi dia macam terlalu laju. Uh, macam uh, divide your presentation into key section and then then, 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 then. tu kita jadi macam, ha? Huh? Apa dia awak cakap ni? Ah ha, tak best lah kan. Padahal isi dia tu bagus. Ah ha, jadi pacing tu awak kena selaan macam ah uh, okey contoh dia. Ah ha, mungkin sehabis boleh boleh bantu saya ah uh, macam mana pacing ni? Okey, dan kita simpan dulu soalan tu. Nanti Cik Hafiz akan tolong kita jawab. Alright, so next. Ha, ini suggested time division for FYP presentation. Okey, sekala so, fip FYP 1 ataupun project proposal sebab kau ni kita FYP 1 ah uh, they have to present anti chapter 3 chapter 1 2 3 3 tu ah uh, materials and method ah uh, jadi saya rasa project proposal pun lebih kurang juga ah uh, okey so ini suggestion masalah ah uh, okey okey sebenarnya saya dengan bantuan ai juga untuk bahagikan masa ni supaya lebih apa uh, nampak ah uh, apa kita punya structure dan masa yang kita allocation pun sangat nice. Okey. Ni contoh lah eh. Saya pun uh, menggunakan bantuan aa uh, AI. Okey. Aa uh, contohnya macam ni. Okey kalau boleh nampak kat screen tu eh, eh besar sangat pula. Okey uh, setiap apa yang hari ni saya nak present pun saya minta tolong ChatGPT GPT Uh, boleh tak bahagikan uh, masa sebab saya ada 60 minit saja uh, jadi dia pun suggest kan dia boleh bagi suggestion berapa minit so you boleh bagi prompt uh, saya ada 15 minit untuk presentation ni uh, you can so can upload uh, upload your slide uh, bila awak dah siap slide presentation contohnya uh, awak boleh upload slide tu Please help to identify the table of content. Okay, boleh tak? Okay ni identify the time required for each slide. Aneh. Uh, please make it in table form. Okay, calculate time for this talk in is 60 minutes. Ah, uh, nanti dia boleh bagi suggestion. Ah, uh, jadi hidup kita sekarang ni lebih macam Uh, Nih lah uh, Confident Level confident tu Akan menaik uh, Kalau nak ikutkan Saya ni bukanlah Berani sangat Nak cakap uh, Buat presentation Macam ni Tapi bila ada Assignment untuk saya Macam ni Saya macam kata Okay InsyaAllah saya boleh buat uh, Sebab saya tahu Saya ada best friend sekarang uh, Sekarang saya Kita panggil Chat GPT tu BFF uh, okay. Saya punya Kawan saya Madam Izrin tu Dia cakap Um, sekejap lah saya nak tanya BFF saya. Uh, jadi lebih mudah. Uh, tapi kita kena lebih genius daripada dia. Jangan dia yang kontrol uh, kita. Okay next. Uh, kita yang ini part ni juga kan. Yang kadang-kadang orang uh, risau. Alah dah present dah. Nanti kan mesti banyak soalan yang macam apa ni kan. Uh, jadi handy QA with AI. Boleh juga preparing your question macam saya tunjukkan tadi contoh awak boleh upload slide awak tu dekat ChatGPT and then dia boleh generate potential question and answer. Uh, so that it helping kita untuk handle and expected queries. Ah uh, kan dia macam kita nanti tak ada idea eh kan panel tanya apa ni uh, kan. Atau apa pakai cute bot untuk rephrasing the key Uh, okay, so ini cara dia lah. Import your slide and AI will provide possible uh, question what you can practice answering. Uh, okay, itu preparing question. Question-question apa yang akan mungkin ditanya. Ataupun uh, kita boleh guna AI juga untuk crafting answer. Okay, keyboard boleh. Uh, make your answer clearer and shorter uh, but then uh, akhirnya kita kena balance antara AI dengan knowledge kita juga. Uh, jangan kita AI tu telah control kita, okay? So, kita kena back in mind, AI is generated to support and that fully understand the content, okay? So, next. Ah, ni lah lagi sekali, do rehearsal. Ah, jangan macam main tembak je. Datang nak present main ah, tak kisahlah apa jadi, jadilah. Ah, cukuplah dengan ah, uh, uh, sifat macam tu. Ah, cukup cukuplah, ya. Yeah. Ah. Okay, next. Ha, ah, recap balik lah So kita dah nak habis ke penghujung dah ni Kita recap balik akhirnya Apa dia tips untuk uh, Presentation yang sukses Okay Uh, balik semula kita kena ingat Prepare and structure your content uh, Organize presentation Ingat balik tiga tadi Kita kena ada Introduction Key finding Conclusion Okay and then Focus on delivering concise and relevant information sahaja uh, Dekat dalam slide Jangan sampai memeningkan kita punya panel ni Okay And then uh, gunalah AI, AI tools yang, yang bagus Uh, untuk membantu kita uh, Okay, Cik, Cik Biti Jangan main uh, Okay, tulis prompt uh, Ambil direct je terus Copy, paste Copy, paste Tak baca pun uh, Tak boleh macam tu At least awak kena uh, Selalu tanya lagi Sampai awak faham Eh, betul tak ni kan ini Apa yang kita nak tu And then next Create engaging visuals And interact with the audience uh, Macam tadi ada soalan kan uh, Perlukah ada interaction uh, Boleh, boleh, boleh supaya um, apa uh, supaya panel dia tidak macam boring je nak dengar dia bukannya mesin pendengar okey so awak kena ada interaction ah uh, bubuhlah gambar chat send soalan kan and then letak mentimeter ataupun kalau tak ada mentimeter ni sebab kena bayar ada limit dia jadi bolehlah pakai microsoft form ke google form pun okey juga kan uh, awak tulis Uh, apa uh, ada apa untuk tambah baik tak kan uh, sebab kadang-kadang bila tak ada ruangan tu nanti awak tak ingat sebab kita dahlah nervous uh, nak present betul tak ingat bawa pen dengan kertas pula uh, jadi macam apa yang kita nak lagi sebab FP uh, project proposal next ada FIP do FIP pula kan nak present ah uh, macam tu Okay, uh, so gunalah terus yang ada Canva, Lucidchart, Google Sheet, uh, Infogram, uh, so on. And then last kali, stay calm, confident and professional. Bertenang je. InsyaAllah kalau saya punya uh, apa, cogan kata eh, kita kata akhirnya akan selesai juga. Apa-apa uh, yang kita buat tu akhirnya akan selesai. Jadi kita kena confident lah. Uh, jaga ni semualah posture, eye contact, speak clearly Okay And then kalau kita muslim uh, Kena zikir And then akhirnya bila kita dah berusaha tadi kan Buat slide Kita dah practice Akhirnya kita kena tawakal Kepada Allah Supaya sebab uh, kita hanya merancang Dia lah sebaik-baik perancangnya Okay Trust in your preparation, knowledge And living the outcome in faith Okay InsyaAllah awak akan mendapat presentation yang sangat sukses Okay, so saya rasa habis dah untuk sesi kita hari ini If you have any question and answer uh, Ataupun kita, kita. Uh, so, okay. Soalan ini. okay, so yang tadi tu ada soalan tu saya sarankan kepada Encik Hafiz untuk uh, Jawab Okay, what is the ideal pacing Pes ni dia bergantung kepada keadaan. Okay, kalau kita tengok ni, pes ni adalah kelajuan bila kita bercakap ataupun masa kita presentation tu lah. Okay, dia boleh mempengaruhi uh, orang ataupun panel yang dengar kita punya presentation. Okay, uh, jika anda bercakap terlalu cepat, mungkin panel kita akan uh, susah nak faham tau. So, uh, sebaliknya kalau kita cakap slow pula, mungkin panel kita dia hilang minat ataupun dia hilang fokus. Okey, pacing ni kalau cepat dia menunjukkan keterujaan atau ataupun kita ni aa, dalam keadaan gelisah. So kalau kita guna pace yang perlahan pula dia boleh menunjukkan kita punya keyakinan jelas dan juga emosi kita pada waktu kita itu adalah emosi yang serius lah. Okey, pace juga dia penting untuk aa, tekankan poin-poin yang penting dengan memperlahankan pace ketika menyampaikan poin penting. So anda memberi masa kepada kita punya panel untuk memproses ataupun memahami maklumat ataupun projek yang kita nak sampaikan. Okey, kesesuaian pace ni berdasarkan tahap kefahaman dan kesediaan audien. Okey, kalau dalam keadaan yang kompleks, so kita kena cakap slow-slow sikit supaya kita punya panel tu boleh faham, boleh hadam, boleh proses kita punya pacing tu. Kalau kita cakap terlalu laju, so nanti untuk fakta-fakta yang penting susah nak difaham. Tapi kalau kita punya ayat-ayat kita mudah untuk difahami, so kita boleh cakap dengan lebih laju supaya lebih lebih jelas. Okey? Ha pacing ni dia bermain juga dengan kita punya pause tadi. Jadi dah lah So kesimpulannya, apakah ideal pace ni yang yang paling ideal? So kalau kita nak cakap sesuatu tu, benda tu dia agak susah nak faham, so kita cakap slow sikit ataupun kita guna ada pause. Pos ataupun jedalah, lah tapi kalau maklumat tu mudah untuk difahami contohnya saya suka makan ikan so boleh cakap saya suka makan ikan. Okey ha, kalau benda tu complicated kita kena cakap slow slow, sebuti sebuti, sebiji sebiji. Ha, macam itulah dia punya jawapan eh. Oh Aduh, pandangan Aduh. Encik Hafiz Puan Hamizah present tadi laju atau tidak? Ha, pada saya uh, Miza dia tak laju tapi yang laju saya. Sebab saya memang jenis yang cakap laju. So Puan Hamiza punya presentation tadi just nice lah. Memang uh, just nice juga bagi Ezrin yang menjawab tadi. So saya serahkan semula kepada Azrin. Kalau ada soalan boleh tanya eh. Okay, so ada question kita bagi dalam 30 saat sebab kita dah terdrag masa eh, hari ni. Uh, boleh juga tulis di ruang cek room kalau nak tulis. Ada sekalian, ada sekalian, ada sekalian, sekalian, sekalian. Hmm. Okey, Miza kita ada soalan. Uh, nak, nak tanya nanti ada slot appearance tak Untuk etika pemakaian presentation soalan untuk madam. Ada tak? Tapi saya rasa kalau this bit was skema pemakaian lah kan. Uh, tapi apa pun kalau nak presentation kalau bagi ah uh, kena format attire lah bagi lelaki janganlah pakai baju bengkel. Okey, pakailah format attire pakai kemeja at least yang dia pakai tie ke atau pakai yang perempuan pun sama jugalah. Okay, jangan datang dengan comot-comot, tudung sengit-sengit. So, pastikan anda pada uh, pemakaian tu, dia pakai yang formal dan juga profesional. Uh, dan berstokin lah kalau uh, buat dekat dalam bilik uh, yang berekon, so pastikan berstokin. Kemudian soalan seterusnya, Madam Cik GPT boleh tak dia komen presentation kita? Uh, saya rasa jawapan ni boleh. Boleh terangkan tak? <laughs> ah boleh juga itu kalau kita dah buat uh, rehearsal tadi kalau kita record video actually kan kita boleh upload dekat uh, chat GBT juga Aa, uh, kita minta prom lah uh, please comment kan insyaallah boleh Aa, mungkin C Fatah bukan saya ni C Fatah uh, KKTN Kuantan tu uh, boleh try and then kita ada next question uh, dari Farah nak cara jawab soalan Okey, jawab soalan ni, nak tips dia, saya bagi saya jawablah bagi nanti kalau Puan Amiza ada jawapan, boleh-boleh bagi jawapan lah. Nak tips cara jawab soalan. Yang pertama, awak kena spot question. Ha, ni lecturer saya ajar dululah. Maksudnya, kalau boleh ada data-data yang kita tak perlu nak uh, present dulu. Kita sembunyikan dulu dan kita letak dekat slide belakang-belakang. Ha, contohnya, data uh, macam mana? Ha, contoh, pokok biar, uh, contoh orang akan tanya pokok berapa kita akan bangun pagi. So kita jangan ceritakan benda tu ataupun kita spot soalan, so kita sediakan dekat slide belakang. Okey, untuk menjawab soalan yang baik, yang pertama sekali awak boleh gunakan konsep sandwich. So sandwich atas dia ada roti. Yang kedua tengah dalam tengah sandwich tu dia ada telur, kadang dia letak timun, kadang dia letak apa-apa lagi -apa, lah kan, benda tu keras-keraskan. So yang ketiga dia ada roti juga. So roti yang pertama adalah Awak kena iakan dulu soalan panel tu tadi. Macam okey betul uh, madam yang madam cakap tadi betul. Saya bersetuju sangat. Okey itu adalah tilam yang pertama. Yang kedua baru awak defend balik awak punya F&P. Sebenarnya yang saya cakap tadi adalah untuk membantu saya punya projek ni lebih cantik, lebih ni saya kenapa saya menggunakan konsep ni bla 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 bla. Okey awak boleh masukkan awak punya timun, awak punya tomato dalam awak punya uh, sandwich yang tengah-tengah tu. Yang ketiga Uh, nak jawab soalan yang ketiga balik. So bila awak nak tutup tu awak cakap uh, tapi saya setuju dengan Madam dan juga Sir punya uh, jawapan tadi dan juga soalan tadi memang bagus. Uh, nampak tak konsep sandwich tu penting untuk menjawab soalan yang baik dan juga kita spot soalan lah. Uh, itu antara tips yang baik lah. Mungkin Mirza ada tips yang lain. Setakat ni Setakat ni tak ada tips lain lah. Uh, yang penting kena faham apa yang awak nak present. Uh, setiap page tu kena faham. Jangan terlalu uh, apa awak present main uh, tak kisahlah Ha, uh, tu masalah. Okay. So the next question ni boleh tak Analyze data dekat chat Boleh juga ya. Uh, okay. Saya rasa kita nak sampai ke penghujung rancangan dah ni. Uh, sebab kita dah terdrag lama sangat Jadi saya ucapkan Terima kasih semua uh, Di atas uh, masa Yang telah anda uh, Apa? Yang telah anda Commit hari ni Okay kita berjumpa lagi di Lain channel lah. Uh, kalau ada question Lagi boleh direct PM saya uh, uh, Hamizah.mdsoot Hamizah.soot At Kuantan .kktm.edu.my Okay, so akhirnya boleh tak Minta tolong scan lagi Sesi perkongsian hari ni Berikan maklum balas lah Untuk mungkin ada penambahbaikan Ataupun bagus ada Ada sesi macam ni Okay, so Di akhir kata dari saya Terima kasih banyak Dan selamat maju jaya Untuk apa year projek ataupun project proposal anda. Yang penting kena ada usaha. Okey. Terima kasih. Okey. Sama. Terima kasih. Okay, bagi saya pula saya nak bagi kesimpulan. So masa presentation tadi jangan lupa gunakan AI tools iaitu yang macam Madam Miza bagi tahu tadi yang pertama Infogram, yang kedua gunakanlah Canva, yang ketiga gunalah Google Sheet dan juga Lucidchart untuk awak punya flowchart dan gunakan teknik-teknik yang saya bagi tadi. Yang pertama kalau rasa nervous sangat jangan lupa teknik pernafasan 5 5 5 5 ataupun tarik nafas, genggam dan kemudian lepaskan dan gunakanlah uh, spot question dan juga teknik sandwich untuk menjawab soalan daripada para panel. Sekian saja daripada saya, mohon maaf disebabkan Dani dan juga Hamiza daripada kolej kemana Tinggi tinggallah Kuantan. Kita berjumpa lagi guys. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih dari Kemaman. Terima kasih dari GGT Kemaman. Ah, uh, cuba boleh tak sesiapa buka kamera untuk kita snap gambar dulu sekejap. Nah, nampak macam ramai yang tak buka kamera ni boleh tak? Uh, maaf saya, saya terlupa pula. Kita bergambar dulu. Kena Okay, kita bagi cepat 30 saat. Oh, ada yang pakai topi safety tu. Okey, daripada KKTM, uh, Kemaman, cuba bagi love. Saya kami daripada Kemaman, hijau emoji. Icon love, icon love. <laughs> tak ada. NGI. Oh, tu dah naik dah. Dia punya Kita keluar mana? Nah, yang dah. Cimila ada gambar kot. Okey, ya. Okey. Okay. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye. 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 Bye.